ahli MKT dedah AMNO sudah lali dengan drama lompat parti. Razman tuntut maaf daripada Wu Kahliong, gambar dijadikan badut. Fahmi Fadzil tegaskan tindakan PDRM tahan petugas Sin Chiu Daily berkait isu jalur gemilang berlandaskan undang-undang. Dr. Sam serah memorandum kepada Suhakam. Akmal Saleh kritik pihak yang guna gambarnya ketika kempen PRK Don Air Kuning. Chow Kon Yew beritahu Pulau Pinang punya potensi muncul sebagai hub pendidikan serantau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News at DC pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Ahli Majlis Kerja tertinggi MKT AMNO, Puan Zakarshi mendedahkan parti itu sudah lali dengan drama lompat parti setiap kali pilihan raya diadakan susulan situasi terbaharu melibatkan bekas ketua wanita AMNO Perak. Wan Nur Ashikin Wan Nordin. Katanya, tindakan itu tidak akan membawa perubahan besar terhadap perjalanan kempen calon bagi memenangi kawasan ditandingi. Pihaknya sudah ada pengalaman sebelum ini di mana Anwar Musa yang pernah menjadi Ketua Penerangan AMNO dan Syahidan Kasim yang juga bekas Menteri Besar semasa Kerajaan BN. Tambah Muhammad Puat, Beliau bagaimanapun enggan mengulas lanjut terhadap penyertaan bekas ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kampung Kajah itu. Pada Sabtu PAS mengumumkan Wan Nor Ashikin daripada AMNO menyerahkan borang keahlian kepada Presiden PAS Abdul Hadi Awang sempena ceramah mega pilihan raya kecil Dun Air Kuning di Kampung Tanjung Kramat. Bekas ketua wanita AMNO bahagian Pasir Salak itu pernah menang di kerusi Dun Kampung Gajah selama dua penggal iaitu pada 2018, 2022 dan 2008, 2013. Pesuruh Jaya PAS Perak Razman Zakaria menuntut agar Exco Wu Kah Leong membuat permohonan maaf secara terbuka berikutan tindakan beliau memuat naik gambar Razman yang disunting menyerupai badut di laman Facebook. Beliau menyatakan bahawa tindakan tersebut boleh dianggap sebagai satu bentuk provokasi serta merupakan suatu kesalahan di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Akta 588. Menurut Razman jika tiada sebarang permohonan maaf beliau tidak teragak-agak membuat aduan dan membuat tindakan perundangan kepada SKO daripada DAP itu supaya memohon maaf dan menurunkan kandungan tersebut dalam tempoh 24 jam. Mengulas lanjut ADUN Gunung Semanggol itu turut memetik seksyen 211 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 yang melarang penyebaran kandungan jelik mengancam atau bersifat menyinggung perasaan dengan niat untuk menjengkelkan atau mengganggu pihak lain. Katanya, tindakan menggunakan wajah beliau tanpa kebenaran dalam bentuk menghina merupakan satu kesalahan bawah undang-undang dan boleh didenda tidak melebihi RM50,000 atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi satu tahun atau kedua-duanya. Ketua Pembangkang Don Perak yang digantung enam bulan mulai minggu lalu itu juga meminta kerjasama Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia, SKMM, menyiasat serta mengambil tindakan terhadap Wu. Tindakan polis di Raja Malaysia PDRM menahan Ketua Editor dan Timbalan Ketua Penyunting, Sin Chiu Daily bagi membantu siasatan berhubung isu penyiaran ilustrasi Jalur kemilang yang tidak lengkap di muka harapan akhbar itu dibuat berlandaskan undang-undang. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil berkata, polis mempunyai kuasa untuk menahan mengikut undang-undang bagi menjalankan siasatan berhubung isu yang terbabit. Fahmi berkata demikian ketika ditanya tentang tindakan pihak tertentu yang tidak senang dengan tindakan PDRM menahan ketua editor dan timbalan ketua penyunting Sin Chiu Daily bagi membantu siasatan berhubung isu berkenaan. Pada 17 April, media melaporkan ketua editor dan timbalan ketua penyunting telah ditahan bagi membantu siasatan berhubung isu penyiaran ilustrasi jalur gemilang yang tidak lengkap di muka hadapan akhbar itu. Ketua Polis Negara Tan Sri Razakuddin Hussein mengesahkan kedua-dua individu terbabit ditahan untuk siasatan lanjut tetapi dibebaskan selepas beberapa jam. Sebelum itu, akhbar berbahasa Cina tersebut dilaporkan menyiarkan ilustrasi Jalur Gemilang yang tidak lengkap di muka harapannya sempena liputan lawatan negara Presiden China Xi Jinping ke Malaysia baru-baru ini. Menteri Besar Terengganu Samsuri Mokhtar telah mengemukakan sebuah memorandum kepada Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia Suhakam sebagai bantahan terhadap pelaksanaan perintah kawalan perjalanan TCO yang dikenakan ke atas beliau. Memorandum berkenaan telah diserahkan oleh setiausaha politik kepada Menteri Besar Muhammad Saud Said bersama peguam beliau Kamilia Ibrahim. Menurut Samsuri, penyerahan memorandum itu sebagai satu langkah tegas untuk membantah pengawasan melampau yang boleh disifatkan sebagai intimidasi politik dan pencabulan hak asasi ke atas dirinya. Samsuri yang lebih dikenali sebagai Dr Sam juga menyeru institusi penguatkuasaan diperkukuh dengan prinsip kebertanggungjawaban bagi memastikan tiada lagi pemimpin atau rakyat menjadi mangsa tekanan politik katanya ia penting bagi memulihkan kepercayaan rakyat terhadap sistem keadilan dan demokrasi negara. Pada 10 April lalu Samsuri mendakwa beliau ditandakan sebagai individu berisiko dalam sistem kawalan sempadan Malaysia, malah telefonnya turut dipintas. Walaupun saya bukan calon di Dun Air Kuning, tetapi ada juga yang letakkan muka saya di poster bersama dengan calon dan ditulis di situ dalam bahasa Cina yang terjemahannya Undi BN bersamaan Undi Dr. Akmal. Respons itu diberikan Ketua Pemuda UMNO Akmal Saleh yang mengkritik tindakan pihak tertentu yang didakwa menggunakan wajahnya pada poster kempen PRK Dun Air Kuning. Katanya di laman Facebook, walaupun beliau bukan calon di Dun berkenaan, terdapat poster memaparkan wajahnya bersama calon Parti Sosialis Malaysia, PSM dengan tulisan yang membawa maksud undi Barisan Nasional BN bersamaan undi Dr. Akmal. Beliau mempersoalkan mengapa perlu meletak mukanya dalam tulisan Cina yang membawa maksud sedemikian sekaligus mempersoalkan adakah penduduk takut dengannya. PRK Don Air Kuning menyaksikan pertandingan tiga penjuru antara Muhammad Yusri BN, Abdul Mohaimin Malik Perikatan Nasional PN dan Bawani KS PSM. Dalam hari itu, Muhammad Akmal menegaskan tidak perlu takut kepadanya selagi mana tidak menyentuh perkara yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Tambahnya, beliau turut menasihati pengundi Don Air Kuning agar tidak gusar untuk mengundi BN pada PRK itu. Ketua Menteri Chow Kon Yew berkata, Pulau Pinang mempunyai potensi dan tanggungjawab untuk muncul sebagai hub pendidikan serantau. Beliau berkata hasrat itu berdasarkan kepada kewujudan beberapa institusi pendidikan negeri seperti Universiti Sains Malaysia USM, Pusat Pembangunan Kemahiran Pulau Pinang PSDC serta Ekosistem Sains, Teknologi, Kejuruteraan dan Matematik STEM di negeri itu. Beliau berkata asas itu diperkukuh dengan kerjasama rapat industri akademia selama beberapa dekad dengan gergasi industri Intel, AMD, Bosch dan lain-lain. Pada masa sama, Chow turut menggesa peningkatan pembelajaran yang dikuasakan kecerdasan buatan AI, platform digital dan kelayakan blok rantai. Katanya, Pulau Pinang mengalu-alukan perkongsian di bawah EduTech Accelerator Program Malaysia untuk merintis dan membangunkan instrumen terbabit. Beliau juga menyeru kerjasama dalam program pertukaran pelajar dui ijazah dan akses digital untuk komuniti berkaitan. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.